Macam tak masuk kan. Patah balik tengok. Kau rasa macam aku tak ambil lah. Tapi lah, Allah Akbar. Tengok dah ada cukup tak? Right. Ngam. Mana dia? Mana tak? Ah, tu dia. Ni kot. Tengok, yes. Insert etching. Okay, ni kelakar. Aku nak kena balik ke base aku untuk buat benda lah ni. Okay, let's go. Welcome aboard, Captain.
Okay. Ah, yang ditunggu-tunggu. Oh, dia tunggu kat situ lah. Sampai apa? Alright. Oh, tu dia. Meko. My young are swimming for the shallows. I thank you. Their freedom is my end. What will it be like, I wonder, to go to sleep and never wake up? Perhaps next we meet, I will be an ocean current, carrying seas to a new land. Or a creature so small, it sees the gaps between the grains of sand. Farewell. Oh, sudah belah. Rasa ni lah ending dia kot. Tak ada lagi. Okay. Sekarang ni dia dah farewell dekat aku. So apa benda kita nak buat? Apa benda kita nak bambu pada tempat ni? Okay. Jom. Kita naik. Sampai arah berapa kemudian. Sekarang ni nak balik macam mana ni?
full eh. Sekarang ni aku tukar bateri dia. Mana tukar bateri dia, tak ingat aku. Ada lagi ke? Banyak juga ni. Dah kot. Wih. Apa ni? Satu bakar. Makan dulu. Susah ya, susah ni. Oh Allah, dia datang. Oh, tu dia. Oh, hai, bahaya, bahaya. The dragon tu. Okay, that's very dangerous. Macam mana kita nak larikan diri daripada dia? Masalah ni. Bahaya ni bang.